Sesungguhnya di sisi Allah Subhanahu wa taala sahajalah pengetahuan tentang hari kiamat. Allah Subhanahu wa taala mengadakan berbagai-bagai tanda atau alamat yang menunjukkan hampir tibanya hari kiamat. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fahal yanzuruna illa as-sa'ata an ta'tiyahum baghtah faqad jaa'a ashratuha fa inna idza ja'atuhum dhikrahum." Sekiranya belumnya ingkar maka tidak mau menerima peringatan, maka tidak ada lagi yang mereka tunggu-tunggu melainkan saat yang akan datang kepada mereka secara menuju. Kerana sesungguhnya telah lahir tanda-tanda tentangnya. Kalau demikian, maka apa gunanya mereka menerima peringatan yang diberi kepada mereka apabila saat kiamat itu sudah datang kepada mereka. Rasulullah SAW juga telah menjelaskan mengenai tanda-tanda kiamat. Antaranya, golongan Islam dan bukan Islam saling bermusuhan, bermusuhan dan berperang kerana mempertahankan agama, wajah dan pengaruh masing-masing. Kini kita melihat di seluruh dunia, golongan Islam sering dimusuhi, dicemooh, dihina, dipenjara, dibunuh dan diperangi, seolah-olah kita kembali semula ke zaman jahiliyah. Situasi ini berlaku di negara Eroppa, Timur Tengah, Asia dan lain-lain. 2. Munculnya Dajjal yang membawa berita-berita tentang agama. Hari ini kita melihat banyak kepercayaan kamu, ajaran sesat, ideologi semesta diamalkan oleh umat Islam. Masyarakat Islam mudah terpedaya dan terikut-ikut dengan amalan, kefahaman dan kepercayaan yang bercanggah dengan agama. Kerana adanya individu yang tidak jujur dengan ilmu agama dan menyampaikan ajaran agama dengan cara menyalahi syariat dan ajaran Islam benar. Kesan daripada penistaan itu menyebabkan umat Islam menjadi keliru di antara kebenaran dan kebatilan. Akhirnya umat menjadi sesat. Kebincangan hidup bertambah parah. Masalah sosial menjadi jumlah perceraian yang meningkat. Rukun rumah tangga mudah hancur. Kehidupan remaja hilang arah. Malah terlalu ramai dan kalangan mereka tidak tahu beragama. Masyarakat tidak ada peduli dosa dan pahala. Pembunuhan, robul, penzinaan, buang balik, hiburan dan melampau, pergaulan bebas, penipuan, fitnah, rasa, zalim menjadi fenomena biasa. Sedangkan jalan penyelesaiannya ada pada Islam. Tetapi sayang 1000 kali sayang. Umat Islam hanya memilih nak sekali sebagai cara hidup. Ketiga, ilmu pengetahuan dicabut dari syariat. Ulama tidak diberi kebebasan seluas-luasnya untuk menyampaikan ajaran Islam. Isi kandungan Al-Quran disampaikan secara terpilih. Kandungan Al-Quran mulai disampaikan. Ayat-ayat yang berhubungan dengan pemerintahan dan kenegaraan tidak boleh diajar dalam masjid kerana itu politik. Mungkin mereka beranggapan politik itu najis mengawal kerana tidak boleh. Karena itu tidak boleh dibawa masuk dalam masjid. Walhal Nabi Muhammad SAW ketika berhijrah ke Madinah, masyarakat istana melantik beliau, melantik Baginda sebagai pemimpin politik mereka, menguruskan pentadbiran negara dengan penuh keadilan, menjadikan negara Madinah sebagai negara berkebajikan dengan slogan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. 4. Ayat suci Al-Quran dicabut daripada dada pembaca Al-Quran. Kita jangan melihat pembaca yang mendengar Al-Quran berasa gerung dan gemetar apabila dibaca dan disebut azab Allah dalam bahasa kita. Tidak seperti imam-imam Masjid Haramain, Makkah dan Madinah. Gemetar hati mereka bila membaca ayat yang menyentuh kemungkaran Allah, berkaitan dengan peringatan Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna idza dzukirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Surah Al-Ahzab ayat kedua. Sesungguhnya
orang yang betul-betul beriman ialah apabila disebut nama Allah, gemetar hati mereka. Dan apabila dibaca keimanan dan amalan Allah, maka bersama kuat iman mereka yang mereka pula bertawakal kepada Allah dengan atur segala harapannya. Sidang dimaklumi rahmat Allah. Bayang kita bersama-sama mengambil pengajaran dari tanda-tanda kedatangan kiamat ini. Adakah kita telah bersedia untuk menghadapi hari pembalasan yang pasti akan tiba? Adakah kita telah memperbanyakkan anak-anak soleh untuk bekal kita di hari akhirat kelak? Adakah kita berusaha mempertingkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Adakah tuan-tuan telah bersedia untuk melakukan penambahbaikan dalam bidang ilmu agama sebagai bekalan iman kematian? Mari kita bersama-sama menadak telinga bagi mendengar kuliah-kuliah agama yang disampaikan oleh para ustaz ini. Mudah-mudahan kepercayaan kita menjadi mudah-mudahan agar kita menjadi umat yang berilmu dan bermaklumat. Oleh itu, mulai hari ini, marilah kita tanamkan sikap dan azam untuk meninggalkan segala dosa-dosa dan kemungkaran yang telah kita lakukan. Bersegeralah bertawab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mohonlah keampunan dan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selagi nyawa belum sampai ke hukum. Seterusnya, marilah kita memperbanyakkan amal ibadah yang melakukan perkara-perkara makhluk. Sentiasalah membatasi diri kita dengan zikrullah. Jangan tinggalkan amal sepatu dan perbanyakkan amal sunnah. Berbuat baiklah kepada sesama manusia. Dan jangan memburuk-burukkan dan menjadikan keaiban orang lain. Ingatlah, kiamat pasti akan datang. Nabi Muhammad SAW memberi jaminan kepada orang yang melindungi dan tidak menceritakan keaiban perkara. Tapi mana sabdanya? Man satara aiba akhihi satara Allahu aibahu yaumil qiyamah. Atau kama qala. Barang siapa yang menyembunyikan keaiban saudaranya, pasti Allah juga akan menyembunyikan keaibannya di hari akhirat, di hari kiamat kelak. Maka mari kita berhati-hati dari tindakan kita agar kita selamat daripada bencana dan azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.